Okey, kita kena pastikan air betul-betul mendidih. Barulah kita letak band ataupun tali untuk Gshock yang bengkok. Air dah mendidih tu, nanti kita akan masukkan. Pastikan betul-betul dia mendidih. Kita tunggu lagi. Betul-betul dia mendidih. Nanti baru kita masukkan band atau tali. Benda ni senang, siapa-siapa pun boleh buat kat rumah. Okey, nampaknya air dah mendidih. So jom kita try. Ini contoh band yang bengkok untuk model frogman. Okey, jom kita masukkan dia. Kita rebus. Teknik ni juga boleh dipanggil sebagai merebus lah. Kita rebus balik band ni, bagi buka balik zarah-zarah dia tu yang bengkok tu. Kita bagi dia straight balik. Okey, dah nampak. Nampak tak? Sekejap je dah straight lah. Dah straight balik. Tak perlu lama pun. Kalau air betul-betul mendidih, sekejap je. Kita kacau-kacau. Okey, dah straight. Kita masukkan dalam air bersih dulu, air sejuk. Nanti kita sejakkan. Okey. Kita ambil ni. Kita sejakkan. Tengok dah straight. Nanti boleh cuba kat rumah. Okey, kita try masukkan yang warna hitam tu. Ini contoh band warna hitam. Yang ni untuk model 56. Yang ni untuk baby frogman. Kita masukkan. Untuk band-band yang ada kat rumah tu, yang bengkok tu, kita nak bagi straight balik. Macam ni lah cara dia nak buat. Kita masukkan semua sekaligus. Tapi kena pastikan betul-betul air tu mendidih lah, baru letak. Maknanya dia panas betul-betul, mengikut kesesuaian tahap suhu yang betul lah. Ini betul-betul panas ni. Mungkin dalam suhu 100 ataupun 90 darjah Celsius. Okey, dah nampak straight tu. Boleh angkat, letak dalam air sejuk. Ni straight. Okey, lepas tu kita ambil sejakkan. Memang betul-betul sejak. Ni pun yang dah saya dye. Semua straight. Asal semua band ni bengkok, tapi dah straight lah semua.
Okey, itu saja perkongsian untuk hari ini. Jangan lupa subscribe, like dan subscribe saya punya YouTube channel Zahgara. Okey, thank you. Selamat menonton.